Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam channel saya. Hari ini hari Isnin 18 Disember 2023 Masihi bersama dengan 5 Jamadil Akhir 1445 Hijriah. Malam tadi saya tak tidur. Panjang malam tak tidur. Saya edit video lah. Edit video dan juga buat video apa video video AI composite dan juga reface application tu lah, pakai application tu face magic tak jadi lah, telah je update baru ni jadi tak boleh nak buat dah face magic. Termasyarat baru kali tu kan, termasyarat baru tadi tak boleh buat, saya padah lah tu aplikasi tu. Reface boleh lagi tapi semua sekali tukar hak baru belakang, ya upgrade baru belakang. Jadi kalau macam AI composite ni hanya fokus pada K-pop saja, Korea semua mana tak boleh video-video Korea saja, bubuh muka kita lah. Jadi betul artis-artis Korea macam tu, malam tu dia cari dalam tu lah, saya buat tengok kesesuaian lah macam tu. Ada tadi pas main subuh tadi pada pukul 9 tu saya terus tidur, bangun pula dalam pukul 1:18 tengah hari, bangun mandi-mandi akan asyik, lepas tu dalam pukul 3:30 betul baru semayah lah. Lepas tu ni tak semayah sehari, sekarang ni pukul 5:08 petang buat video ni, start buat video ni sekarang ni 5:10 lah sekarang ni, 5:10 lah. Kalau tengok lepas 2 minit dah video berlangsung ni. Jadi lepas tu saya tunggu semayah asal ni. Lagi semalam tadi saya terjumpa balik video lama saya. Video tu pada saya rakam pada 18 hari bulan Disember 2018 pukul 11:08 pagi. Waktu tu video tu saya pergi ke Putrajaya depan Sogo. Masa tu kan ada hipon yang zaman atuk hipon tu gitu kan, Isaac, hipon yang bantah Isaac. Jadi saya akan insyaAllah lah saya akan upload bersama dengan video ni lah sekali. InsyaAllah dalam petang ni juga ataupun malam ni. InsyaAllah dalam hari ni juga lah. Okay. Sekarang itu saja untuk sesi video daily report kita hari ni. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.